Hey, what's up geng? Apa cerita? Untuk kali ini kita akan membuat video tentang diri aku sendiri. So, nama aku Roborock and jom, let's check me out. Alright, so untuk video kali ini kita ada Roborock dan yang produk ni adalah lain sikit daripada produk-produk yang kita telah membuat like sebelum ni lah. Okay, so usually kita buat video tentang phone, and then sebelum ni kita dah membuat video tentang lampu. Okay, so sekarang kita akan membuat untuk vacuum cleaner. Kenapa aku nak membuat video tentang vacuum cleaner adalah sebab last time sebelum ni kita membuat video tentang Wiz Smart Light Bulb. Okay, so itu membuat aku interested sikit lah, sebab aku tengok macam I think kalau dekat rumah semua benda aku automate maybe lagi senang lah kot. Okay, and then of course lagi cool jugalah semua benda macam okay Google buat ni buat tu. Alright, so this time mari kita check out vacuum cleaner Roborock S7. Okay, so Roborock S7 ni adalah newest feature, newest model untuk Roborock. Okay, so sebelum ni memang ada Roborock S5, okay, ada Roborock S6 Max V. Okay, tapi apa yang membuat Roborock S7 ni lain daripada yang lain adalah dia punya feature lagi baik. Okay, so apa yang lagi baik? Mari kita check out dulu. Kita buka kotak ni and then kita tengok. Okay, kotak dia besar gila. So aku letak dulu. Wih, gila besar. Dalam dia pun besar and banyak gila. Ini first time, okay? First time aku tengok vacuum cleaner yang pintar, yang smart. Okay, aku tak tahu dia seberapa pintar, but okay, let's check out the items satu-satu. Okay, so first, ini adalah I think dia punya charging port dia lah. So kita buka. So dia macam ni. Okay, so dia macam ni, right? Basically dia punya port, Roborock ni akan slot dekat sini, and then after that dia akan mulakan dia punya charge. Alright, just very simple. So nanti kita try. Kita letak dulu dekat sebelah. And then ini, wow, gila, bapa heavy sia. Woo. Okay, ini Roborock. So kita letak dulu. Dia ada barang dekat dalam. Oh, tak, dia karbon je. Manual dia. Alright, so dia ada app connect to network guide. Okay, so ini macam mana kita nak connect Roborock dengan Wi-Fi, dengan Bluetooth ke apa, dengan app dia macam mana nak connect, semua ada dekat sini. And then ini adalah user manual. Alright. Dan ini adalah dia punya mop. Ni mop dia. So mop dia akan ada, kita letak dekat bawah. Nanti kita set up. Mari kita tengok. Alright, so ini adalah kabel dia. Mari kita tengok. Okay, kabel untuk slot. Let's check out Roborock. Alright, so ini adalah Roborock vacuum cleaner. Okay, so mari kita tengok semua yang ada dekat atas. Daripada atas kita akan pergi dekat bawah, and then kita explore satu persatu. Alright, so first kita tengok dekat atas ni ada 3 butang. Yang tengah adalah dia punya on, and then dekat sebelah kiri dia ada child lock, and then yang sebelah kanan dia ada home, ada rumah.
Rumah siapa? Aku tak tahu. Tapi kita akan tengok masa kita sudah turn on dan kita akan set up. Alright. So, next apa yang ada dekat sebelah sini adalah dia punya tank. So, tank ni adalah boleh menahan 300 ml air. Okay, so 300 ml air boleh masuk dekat sini sebab Roborock S7 juga boleh membuat mopping. Okay, so dia ada beberapa feature yang sangat-sangat utama. Alright, and then dekat bawah ni tadi kita ada tengok adalah untuk mop. So mop tu ada dekat sini. Mari kita set up. Kita buka dulu. So mop ni senang je lah nak masukkan. Okay, macam ni. Okay, senang je. Dia masuk dia clip on. Alright, so mari kita turn on dia punya power. Okay, so hold to turn on. Alright. Turning off. Okay, that was off. Now I'm gonna turn it on. It takes a while. Okay, 1, 2, 3. So kita download dia punya app. Okay. Okay, kalau dah ada lagu tu, I think itu berarti Roborock S7 kita sudah on. Alright. So sekarang aku akan try. Okay, aku dah download dia punya Roborock app. Okay, so dekat phone kita boleh add robot vacuum cleaner dulu. Okay, so selepas kita add vacuum cleaner, nanti kita boleh set up dia punya movement, dia punya routing, macam mana kita nak dia mop, kita nak dia vacuum sahaja atau apa, kita boleh set up dekat phone. Okay, so Roborock S7 MIP, okay, dah ada dekat sini. Kita akan set up wifi dia. Alright, connecting to Wi-Fi. Stand by. Okay. Device is connecting to the network. Okay. So berarti dia tengah connect. So selepas dia sudah connect, nanti dia akan Wi-Fi connected. Okay, Wi-Fi connected. Okay, so ini adalah so far tadi dia jalan daripada sini sampai dekat sini. Alright. So dia sudah merekam. Okay, dia sudah record dia punya menggunakan dia punya LiDAR. Alright, so LiDAR ni basically dia untuk ada dekat sini. So dia boleh record and of course dia boleh navigate dekat hujung-hujung ruangan and then dekat-dekat mana dia nak pergi. So apa yang ada dekat atas-atas meja atau atas-atas lantai macam kapet ke apa, sofa, dia semua boleh nampak dekat menggunakan dia punya LiDAR. Alright, so sensor ni actually quite accurate. Alright, so first let's check out the other few details. Okay, sekarang saya sudah connect, right? So let's talk about some of the features that are inside here. Okay, so bila kita nampak dekat kotak dia, okay, kita boleh tengok dia ada sonic mopping, auto lifting mop, carpet detection, child lock, hyperforce suction, and precision navigation. So mari aku explain satu persatu. So sonic mopping basically adalah dia punya feature yang dia boleh membersihkan secara mendalam dan berkesan tekanan mop konsisten dengan hampir 600 gram punya tekanan. Okay, dia punya pressure. Alright, so dia adalah menggunakan sonic mopping dan dia ada 3000 rounds per minute masa dia tengah cleaning. Okay, so bila kita dengar 3000 rounds per minute itu actually sangat cepat. Tapi memang masa aku dah try dia punya mopping, okay, 3000 rounds per minute itu memang membantu untuk membersihkan secara sangat mendalam dan juga berkesan. Alright, so next, auto lifting mop ni basically dia untuk carpet. So bila ada carpet, nanti dia boleh naik ke atas. Tapi sometimes kalau carpet kita terlalu tebal, okay, atau terlalu tinggi, nanti dia terlalu tinggi untuk Roborock S7 ni untuk naik ke atas lah. Okay, so nanti dekat phone kita dia boleh dia ada map. Nanti dekat map tu kita boleh select macam mana kita nak Roborock tu naik dekat atas, atau kita nak dia ignore kita punya carpet, like dia just continue vacuuming dan juga mop dekat area-area lain dekat yang ada dekat rumah kita lah. Alright, so next ada lagi
Next ada lagi Hyperforce Suction. Hyperforce Suction dengan Precision Navigation. So macam mana dia ada Precision Navigation? So Precision Navigation yang aku cakap tadi adalah daripada LiDAR yang ada dekat atas ni. Alright, so kita tengok lagi yang ada dekat sini, Roborock S7. Okay, so LiDAR yang ada dekat sini, okay, dia punya sensor, dia boleh detect dia punya bukan hanya saja rumah kita, tapi dia ada detection yang pintar lah. So basically kalau ada meja atau ada dinding atau ada karpet atau ada apa-apa benda yang dia tak boleh naik ke apa, alright, nanti dia boleh detect and then dia akan register dekat kita punya floor layout plan yang ada, kita boleh tengok dekat phone kita. Okay, masa kita tengok dia punya app, alright, kita boleh nampak and then kita boleh change apa-apa setting yang kita nak. Macam apa, ada beberapa tempat dekat rumah kita tak nak dia clean, okay, kita tak nak dia bersihkan, and then tempat-tempat lain yang kita nak dia bersihkan meskipun dia macam mana lah, alright, so dia masih boleh kita setting satu persatu. Alright, and then ada juga child lock. Okay, so child lock ni sebenarnya quite special lah untuk aku. Macam child lock ni bukan hanya adalah child lock, tapi dia juga adalah haiwan lock. Okay, sebab dekat rumah saya memang, dekat rumah aku memang ada like pets kan. Okay, ada haiwan kecil macam kucing ke apa, right? So biar supaya haiwan kita tak menyalakan Roborock S7 ni secara like accident kan. So dia ada child lock atau juga haiwan lock sebagai yang aku panggil lah. Aku panggil haiwan lock, tapi dekat sini memang ada dia cakap child lock lah. Alright. So apa yang membuat ni lagi special adalah kita tengok daripada bawah ni. Alright. So dekat atas ni basically ini adalah dia punya bumper lah. Okay, so kalau dia ada accident, terlanggar kita punya kerusi atau TV ke apa yang ada dekat rumah, so dia tak akan injured lah, dia tak akan damage. Okay, so ini adalah dia punya macam kira dia punya protection. Okay, so dekat sini kita tengok ada dia punya getah. Okay, ini getah dia untuk membersihkan jugalah. Okay, yang ini adalah untuk mopping dia. Kita tengok dia ini adalah kain. Okay, terbuat daripada kain. And kain ni actually membersihkan sangat cepat. Okay, so kalau kita nak membersihkan, kita boleh menggunakan dia punya mop. Okay, so sebab ini macam dia menggunakan velcro. Okay, so dia senang bila kita nak membersihkan dekat rumah. Selepas dia kalau dikotor, dan kita boleh clean up balik lah. Okay, Mop mount installed. Mop mount installed. So ini basically memang dia bila kita slap in atau kita keluarkan, dia akan ada suara. So let's dengar balik. Mop mount removed. Ini adalah mop mount. Okay, jangan lupa guys, kalau korang panggil nama lain, nanti Roborock ni merajuk. Okay, kita tak nak dia merajuk, kita tak nak dia tak nak membersihkan rumah kita. Okay, so bila kita nak masukkan air dalam tank dia untuk supaya dia boleh mop, kita nak keluarkan benda ni. Ini adalah tank dia. Alright, so let's try. Water tank removed. Water tank removed. Okay, ini adalah water tank dia. Kita nak buka daripada sini, masukkan air dekat dalam ni, and then close balik. And very simple, kita masukkan balik macam ni. Water tank installed. Ini adalah feature-feature yang paling utama yang kita biasa tengok dekat yang ada dalam vacuum cleaner yang smart lah. Alright, tapi aku juga nak bagi tahu bahawa dekat bawah sini dia ada upgraded. Dekat bawah sini dia juga ada upgraded brush system. Okay, so upgraded brush system menggunakan berus yang getah, okay, dan yang tetap dekat dengan lantai. Meskipun kalau lantai kita macam tak rata ke apa, dia mesti akan dekat dengan lantai lah. So kita tengok dia macam ada keluar sikit. Alright, so it's quite interesting lah. So macam meskipun kita punya lantai tak rata, okay, dia tak uneven ke apa, then dia masih boleh membersihkan bahagian-bahagian yang tak rata. Alright, so let's give it a try. Aku nak menyalakan dan bagi dia start dulu. Let's try. So
kita boleh turn on dia dengan phone kita. Alright, kita download dia punya app dia macam ni. Alright, so very simple. Ini adalah Roborock S7. Kita select, dia akan loading dia punya map yang sudah di detect. Okay, selepas tu kita tekan ni, and sekarang ni dia on pause lah. Okay, so I think kita select daripada ni lah, satu dock. Yang dekat bawah ni ada dock, yang dekat sini ada clean. So bila kita nak dia start balik untuk membersihkan, kita boleh klik clean. Resuming. Positioning failed. Start in Okay, aku boleh cakap dia macam quite interesting lah. So bila kita nampak dekat app ni, okay, so kita boleh tengok dia punya LiDAR sensor, dia punya navigation quite accurate. Sebab kita boleh nampak, Roborock S7 ni dia boleh nampak macam kita punya ruangan macam mana lah. Alright, so ini basically set up ruangan aku. Okay, kita boleh nampak, and then dia macam first dia akan tengok pada sites yang dia boleh nampak. Alright, so kalau dia pergi straight, and then after that dia akan scan area tu. So and then lepas dia sudah sampai area tempat lain, nanti dia akan scan balik tempat tu. Tapi yang LiDAR sensor tu dia memang continuously on lah. Alright, so set up untuk layout ruangan tu dia memang akan tetap continuously check out. So dalam map ni kita boleh edit. Okay, ada tempat-tempat yang kita boleh edit yang kita nak tak nak kita tak nak dia clean. Okay, so kita boleh edit. Ini adalah no go zone, atau kita nak edit dia punya room atau customize. And kita juga boleh adjust dia punya vacuum power. Okay, daya sedutan daripada vacuum cleaner kita nak check macam mana. Okay, so semua ada dalam ni. So dalam app ni kita boleh tengok juga dia punya vacuum cleaner dan juga dia punya mop. Okay, so daya sedutan daripada vacuum ni kita boleh edit. Kita nak dia balance, atau kita nak dia turbo, atau max. Okay, so of course max adalah daya sedutan yang paling kuat lah. Okay, dan juga yang untuk mop yang kita tengok tadi adalah scrub intensity. Macam mana dia punya tekanan daripada mop tu, kita nak select berapa banyak air yang dia boleh sedut, atau dia boleh bersihkan lah. So yang paling kecil lah dia punya setting macam close atau single use only. So dia takkan menggunakan air, dia hanya untuk mengelap sajalah. And then ada mild, moderate atau intense. Okay, kalau bila let's say for example dia punya dekat lantai kita ada kesan kotor yang sangat teruk lah. Okay, so of course kita nak menaikkan dia punya level intensity untuk daripada dia punya mop. Okay, so of course dia akan tekanan mop tu dia akan lagi keras, and then of course untuk membersihkan dia punya kotoran lagi efisien, dan juga lagi best lah, basically lagi best. Alright, right, next adalah high intensity mopping. Okay, so high intensity mopping ni dia macam robot will move in a tighter Z-shaped path. Okay, so ini bermakna bahawa sometimes ada vacuum cleaner yang dia membersihkan satu kali, and then after that itu saja. So dia membersihkan like area lain dekat rumah. Tapi high intensity mopping ni dia akan membantu, dia akan membuat Roborock ni dia akan membersihkan, lepas tu dia akan kembali lagi dekat area tu untuk membersihkan lagi sekali supaya dia lagi bersih lah. Okay, and dia akan bergerak dalam position Z. Okay, so macam zigzag lah, korang kalau nampak dia macam ni. Okay, so
kita akan try selepas ni dia punya position Z macam mana, and then after that we will show you. Covering each area of the floor twice, vacuuming power will also be reduced. High intensity vacuuming is recommended for recently vacuumed floors only. Okay, so kalau terlampau banyak dia punya kotoran yang ada dekat lantai, okay, so kita macam sudah 6-7 bulan macam tu kita tak ada vacuum lagi dekat kita punya lantai, right? So itu tak terlalu recommended untuk menggunakan kita punya high intensity cleaning lah. Okay, kenapa? Sebab dia direkomendkan untuk menggunakan high intensity vacuuming untuk lantai-lantai yang sudah kerap kita membersihkan lah. Okay, kalau kita kerap membersihkan kita punya lantai, dan kita lagi senang, lagi senang untuk Roborock ni membersihkan lantai-lantai macam tu. Okay, so of course sebab dia sudah ada data dan juga dia ada layout daripada navigation yang dia dapat daripada LiDAR sensor dia. Right, okay, so sekarang kita akan buka dia punya back side. Okay, macam ni, and then kita nampak ni adalah dustbin dia. Bila kita keluarkan, Dustbin removed. so ini adalah dustbin dia. Bila kita tengok, okay, so of course dia adalah 470 ml dustbin dekat dalam sini. Alright, so sangat senang bila kita nak keluarkan, and then sangat senang bila kita nak membersihkannya juga. Okay, so jangan kita buat macam ni jugalah, sebab dekat sini dia ada lubang, and then kita takut nanti dia punya kotoran semua jatuh balik dekat dalam. Alright, so bila kita keluarkan baik-baik dan perlahan-lahan, and then of course dekat sini dia ada butang, kita kena tekan untuk membuka dia punya atas lah. So atas dia dah keluar, ini adalah filter dia. Alright, and then kotoran dia semua akan ada dekat sini. So filter ni kita boleh bersihkan juga, and then after that kita keluarkan ni, buang dekat luar, and then bila semua dah siap kita masukkan balik. Macam ni saja. Alright, so masukkan balik. Dustbin installed. Dustbin install, and then kita tutup balik. Ini macam itu saja. Alright, so sekarang kita nak membuat dia balik dekat dock. Okay, sebab kita nak charge dia. Alright, so bila kita nak charge, kita boleh menggunakan phone kita, guna app Roborock, and then kita tekan dekat bawah ni, dia ada dock. Okay, so bila kita tekan dock, dia akan menghentikan semua jenis pembersihan, and dia akan kembali lagi dekat dock. Okay, so itu adalah like untuk aku lah. Aku rasa aku dah terbiasa sangat menggunakan tangan aku sendiri untuk nak mopping ke apa, alright, nak sweeping dekat rumah ke apa. Aku dah biasa menggunakan tangan, tapi aku nak try mengubah gaya hidup aku sendiri. Alright, so I think ini akan menjadi sesuatu yang quite unique lah. Okay, tapi memang untuk first masa transition dia, masa aku first time gunakan Roborock ni, dia akan macam maybe shock sikit lah. Okay, sebab dia robot ke apa, okay, macam mana dia punya function dan betul-betul dia macam mana, itu adalah sesuatu yang akan menjadi shock sikit masa kita nak membuat transition. Tapi Roborock S7 ni dia memang ada banyak sekali feature yang boleh menjadi convenient untuk kita lah. So ini adalah salah satu produk yang aku akan meletakkan dekat rumah aku sendiri, okay, untuk supaya aku nak try dan set up, dan juga supaya rumah aku semua jadi automated in the end. Okay, so apa lagi guys, korang boleh bagi tahu aku macam mana korang menggunakan Roborock ni, okay, atau apa-apa pendapat korang tentang Roborock S7 ni. Alright, so bagi tahu aku dekat semua dekat bawah, dekat komen, and then kalau korang ada opinion atau barang-barang benda lain yang korang nak aku review, okay, korang boleh bagi tahu dekat bawah jugalah. Okay, so jangan lupa of course bagi aku video ini sebuah like. Okay, jangan lupa untuk subscribe dan juga continue for the support, and thank you very much for watching guys. Okay, ini adalah Z, dan jangan lupa tertariklah pada Tech Tarik. See you next time guys. What the fuck? Stop. He started cleaning the damn laptop.